Ada okay. siapa lagi? Orte? Ada soalan? Ada soalan? Ada? Sila, kita buka soalan. Ha ah, mai. Hmm. Ada soalan? Ada. Ha. Hmm. Ah, ha. Ada soalan okey, saya pergi main. kat dia, saya pergi kat dia. Okey. Ha? <laughs> ah? Siapa? Apa? Apa? Okey. Assalamualaikum. Nama siapa? Hafizuddin. Hafizuddin. Hafizuddin Hafiz dari mana? Kuala Terengganu. Betul. Oh, malu sat, malu sat. Okey. <laughs> soalan soalan. Ha? Ah? Panana Syekh. Okey, kita tanya soalan. Silakan. Apa hukum cerai dalam waktu, dalam keadaan akhir hey, ada seseorang tanya. dengar tak? salah dia. Dengar. Oh. Ha. Ha, saya ulang sekali. Apakah hukum bercerai dalam keadaan akhir? Ada orang suruh tanya. Ayolah <laughs> ah, bukan dia tak dia pula. Betul hate. dah betul dah. Oh. Tak, takkan dia haid oranglah tu bertanya. Lelaki takkan haid. Haid ya, Ha. Apakah hukumnya menceraikan isteri isteri dalam keadaan haid? Dengar baik-baik. Okey? Hukumnya haram. Haram bermakna berdosa. Siapa yang berdosa? Suami yang menceraikan tu berdosa. Kerana apa? Kerana dilarang oleh agama menceraikan bini dalam keadaan sedang haid sekalipun dah hujung-hujung darah -hujung dah tetap masih haid haram cerai tapi cerainya jatuh berlaku kenapa haram kerana perempuan yang dicerai sedang haid dia tak boleh kira lagi sucinya sebab dia nak kahwin dengan suami yang lain tiga kali suci selepas daripada kena cerai ya tarabbas nabi salah satu quru bila kamu cerai istrimu Maka bermulalah satu kali suci Jadi dua kali suci lagi Habis edah Tapi kalau mu cerai dalam haid Tak boleh lagi kira suci Kena tunggu seminggu lagi Barulah satu kali suci Melambatkan perkiraan isteri tentang edah Hukumnya haram Berdosa okay? Tapi talaknya tadi Jatuh dan suami tadi Berdosa melakukan maksiat kepada Allah Apa maksiatnya? menceraikan isteri yang sedang dalam haid. Wallahu a'lam. Okey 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 ustaz. Ni saya nak tanya bagi pihak lelaki ustaz. Okay. Ha okey. Okay. Ada saya kita tadi. Dia minta tolong tanya kau tadi. Hmm. Saya kita. Dia kata apakah hukum bini bekeng ustaz? Bini dia bekeng, bini bayi bayi aku untuk lelaki gitu-gitu. Ha boleh tanya ustaz tak? tak? Boleh eh? Ha. Apakah muluk, hukum? Muluk-muluklah. Oh, mulu. Bini, ha. bini backhand. Maknanya mungkin... Backhand kaki tangan ke mulu? Backhand banyak. Ada backhand tangan, kaki. Ada backhand mulu. Back, Okey, backhand mulu je. Backhand kita, Kaki tangan tu memang kita tahu dah yeah, lah, salah. Ha. salah. Ha. Tu okay, okay. Ni jenis backhand mulu, depan sain-sain dia pun ha. masuk. Runda lang. Ha. Masuk baju kau. Gitu. Yeah. Ha. Ha. jenis bini eh. gitu kan? Kena, hukum dia, Ustaz. <laughs> Okey. Allah jadikan manusia ini laki-laki perempuan. Kemudian... Yang laki-laki ada kelebihan Kemudian ada kurang Yang perempuan ada kelebihan Ada kurang okay. Apa kelebihan laki-laki Atas perempuan Kelebihan dia ialah jasmani Tubuh badan Iaitu laki-laki Dia lebih kuat kakinya Tangannya, tenaganya dan sebagainya sebab itulah dalam apa-apa pertandingan sukan sampai bertaraf dunia sekalipun diasingkan laki-laki dengan perempuan. Kalau lari-lari laki suku puan suku. Kalau bola laki suku puan suku. Angkat berat mesti laki suku puan suku. Kalau tidak tak adil kalah perempuan. Betul tak? Ha, kenapa? Karena perempuan jasmani dia lemah daripada laki-laki. Okey. Tetapi apa yang laki-laki lemahlah perempuan punya lebih mulutnya. Ha, jadi orang laki memang kalah mulut, perempuan mulut dia lebih kuat. Seluruh dunia memang perempuan kuat mulut. Karena apa? Allah maha adil Bila banyak benda lain dia lemah Allah beri kelebihan pada mulut dan nafsunya Faham tak lagi? Kerana itulah semua pertandingan dalam dunia Yang hanya menggunakan mulut Mereka capur laki dan perempuan Contoh pertandingan pidato Tidak pernah diasingkan laki dan perempuan Betul tak? Tapi kalau gusti dia asing Kalau lari dia asing Lomba dalam tenis asing Pimpong asing Nah, lumba basikal asing, bola asing, rugby asing. Pidato sekaligus. Kenapa? Kerana kekuatan ada pada lidah dan biasanya Tandingan pidato dimenangi oleh perempuan. Ang. Ha. Jadi pendek cakap moral of the story. Maudhu' Arab panggil. Nak kabar sini, kita kuat segala-galanya melainkan mulut. Jadi orang puan mulutnya power. Jadi musoa, ah, kenapa mulut bekeng? Itu benda biasa. Memang orang perempuan lebih bahagian mulut tengok tok ngetokki kita mana banyak suara terdengar tok ah daripada tubik tari sapah gelang tari dak bereti-bereti tok atau moh Dia kakang tok aku macam tahu moh pak tokki dia bunyi tak ada tak ada seminggu pun nak dengar saya sebulan sekali ya suara tokki itu pun lembu masuklah pagar. Hu hu huh. baru otoki baru bunyi. Bang, ha. ah ha, nak apa? Ha, itulah mak dengan ayah lebih mak muluk dia. Jadi suami dengan isteri memang lebih mu lebih muluk is isteri. Karena itulah ada ha, ulama kata jagalah mulut perempuan dengan suami kerana bazilatul lisan li zaujiha idkhaluha annar. Nauzubillah. Jagalah perempuan mulut kamu dengan suami Kerana mulut yang sangat jahat dengan suami Menyebabkan kamu dibakar dalam api neraka Sebab tu bila kita kahwin dengan orang puang, Kita kena ingat Kita berkahwin dengan makhluk yang sangat hebat mulutnya ha, ne? Kita kabur gini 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 dia tak takut sikit pun Betul tak? Kita baca ayat Quran di wakrah gitu Kita baca hadis Muslim, Bukhari, Termizi, Nasai Hmm, tak ha. Tapi di waktu bed kita tiga patah je. Ya. Tidur sejik tiga malam kita. Pang Dia punya mulut memang power. Faham tak? Seolah-olah lidah dia boleh main akak berat. Nak? No. Ne? Ha, nampak? Minta maaf lah. pang pun gitu. Pernah orang nak pergi rumah sahabat. Nak mengadu bini dia mulut banyak. Pang, Nak mengadu lah. Nak jumpa sahabat. Mulut bini dia tu banyak dengan kokeng, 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 kokeng. Faham? Dia sapa di rumah sahabat. Sahabat sedang kena beleber. Bini tengah beleber. Tak jadi minta tolong. Dia tu parok pada aku dah lah. Dia pun balik. Bang, sahabat panggil, hei, hei, jangan balik. Tadi macam nak minta tolong. Tak apa lah. Kalau gini dia memang tak boleh tolong. Aku dengar dah tadi. Balik tu, rupanya power lagi. Dah. Nah, jadi bak tu kita kena banyak maaf. Kalau bini kita backhand uluk, Bang, memang dia gitu. Tak? Tak soal kata orang lembek gini, kolek-kolek. Oh, oh. Tok guru silap pun tak lawang. Betul lah tu, Ustaz. Tok guru silap ni misal cokeng ni. Eh. Bang, kalau dia jalan, orang dia main gendang, tong gendang, tong gendang, tong gendang, tong gendang silat. Orang nampak bayang dia. Dia tak tubik lagi, bayang baru nampak. Orang berhenti kat tok gendang. Hormat tok guru silat. Pang, Kalau tengah tiup sunah, nampak pak mak gayung, orang berhenti tiup sunah. Pak mak. Budak tengah isyak gang. Pak mak gayung lalu letak gang. Faham lagi. Itu ha, hebat buat Mak Gayu. Faham apa? Pasal Misha cekok tak kata. Nak turun, Misha kak tak kata. Tapi nak balik rumah, buat Mak Gayu waktu turun mula Misha bawah. Faham ha, lagi. karena bentara guru ada tahu rumah. Bang, nah. Maha guru. Maha ma, guru. Ha, Jadi kalau kita tambuh, dia ada orang banyak dia cerita bini saya berai belebe ber, dia kata. Nah, ana wak gua ni. Dah lewat gua ni dah. Kalau mu tak buh hok belebe, menikah dengan orang lelaki lah. Bang, ha, lagi menikah dengan orang puang gitulah mulut dia power. Maafkan dia lah. Nah, dia pun banyak budi dengan kita melahirkan anak kita. Betul tak? Nah. Ha, itu tak?